Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Persoalan yang dikemukakan oleh rakan saya daripada TRAS adalah berkaitan dengan pegawai-pegawai di masjid. Bila kita sebut pegawai-pegawai di masjid ini, ia termasuklah imam, bilal dan siap. Persoalannya, tidakkah kerajaan negeri memikirkan bagaimana untuk menaikkan allowance daripada RM200 kepada RM500? Yang berhormat Datuk Seri Yang di-Pertua, saya mengucapkan terima kasih pada TRAS yang mengambil berat dan mencari tahu tentang pengurusan masjid pegawai-pegawainya di Negeri Pahang. Sesungguhnya, Kerajaan Negeri Pahang sentiasa memandang serius dan mengambil berat tentang soal pengimarahan masjid di Negeri Pahang. 5 tahun yang lalu, kita mempunyai hanya 630 buah masjid. Tetapi terkini untuk makluman Dewan, kita mempunyai sebanyak 693 buah masjid. Dan kita mempunyai seramai 1,380 orang Tok Imam. Juga kita mempunyai 1,800 orang bilal dan siap di Negeri Pahang, di masjid-masjid Qaryah. Sebenarnya, imam ini, kita bagi dia allowance bukan RM200 untuk makluman sahabat saya daripada TRAS. Kerajaan Persekutuan berkombinasi dengan kerajaan negeri telah memberikan allowance kepada imam ini sebanyak RM800 pada setiap tu imam seramai 1,380 orang. Setiap bulan? Setiap bulan. Manakala bilal dan siap mereka memperolehi sebanyak RM550 pada setiap seorang. RM550 pada setiap seorang bilal, RM500 pada setiap seorang bilal. Ini pula adalah kombinasi di antara kerajaan negeri bersama Majlis Agama Islam Pahang. Kerajaan negeri memberikan setiap bulan sebanyak RM200 manakala RM250 manakala Majlis Agama Islam memberi kepada bilal sebanyak RM300 dan juga kepada siap diberikan oleh kerajaan negeri sebanyak RM200 dan juga kepada Majlis Agama Islam berikan kepada siap sebanyak RM300. Itu tidak cerita lagi imbuhan yang diberikan oleh Kerajaan Persekutuan kepada imam. Pada tahun ini saja, Kerajaan Persekutuan telah berikan kepada imam imbuhan sebanyak RM750 setiap seorang dan kerajaan negeri menambah sebanyak RM300 kepada setiap orang bilal. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang sendiri telah mengumumkan di dalam bajet yang lalu dan benda itu dah diagihkan pada tahun lepas. InsyaAllah tahun ini kita akan agih lagi. Setiap masjid, kita ada 693 buah masjid tadi. Setiap masjid mendapat RM10,000 untuk menggalakkan mereka, mengimarahkan pegawai-pegawai masjid ini dengan pengurusi masjid ini, mengimarahkan masjid mereka dengan program-program keagamaan supaya ahli qaryah sentiasa didik dan mendampingi masjid. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua.